dari Rufaidah Aima Mutiah. Katanya, bagaimana Ustaz kepada mereka yang diuji dengan saka keturunan ataupun sihir sehingga saat di hujung nyawa dah jadi lalai dengan Allah disebabkan oleh gangguan sihir inilah. Jadi apa tindakan yang boleh kita buat untuk membantu mereka ni Ustaz? Ya. Pertama, tuan punya diri kena bantu diri sendiri. Ya, itu saya selalu katakan ya bahawa memang Allah uji tak sama tadi ya. Ada orang yang diuji dengan tadi penyakit-penyakit lahiriah. Ada yang dikatakan yang ini penyakit-penyakit yang orang kata misteri ataupun, dan kita tidak dapat menafikan kerana ini memang ada juga kan. Subhanallah, yang pertama saya ingin menegaskan bahawa kita tidak dapat melawan syaitan. Kita tak akan dapat melawan syaitan tapi Allah Subhanahu Wa Taala telah menunjukkan bahawa cara kita nak melawan syaitan ialah dengan mendekatkan diri kita kepada Allah. Itu caranya ya. Maksudnya fasta'iz billah. Kita berlindung daripada syaitan dengan kita berlindung dengan Allah. Maksudnya kita tak dapat nak lawan syaitan, tetapi kita berlindung dengan Allah. Bila kita berlindung dengan Allah, syaitan tidak akan dapat memudaratkan kita. Jadi di sinilah yang kata saka ke apa ataupun apa yang masalah-masalah yang sewaktu dengannya ya, maka kita mesti membawa orang yang sakit tu dekat dengan Allah ya. Jadi kadang-kadang kita tengok satu tempat tu, misal kata macam mana cara hidup dia. Ya, cara hidup seorang tu, dia kata orang ni saka, tapi kalau kita tengok di segi cara hidupnya, misal kata tak solat, dia kata menedahkan aurat, kemudian rumah dipenuhi dengan maksiat dan sebagainya. Jadi macam mana syaitan tak datang, macam mana syaitan tidak mendominan dalam kehidupan orang tu. Jadi pertamanya saya dah kata cara melawan syaitan ialah yang pertama, ini tindakannya dekat dengan Allah. Yang kedua, kita jangan jadi syaitan. Itu je kita jangan ikut yang dikata dalam Al-Quran, dia kata fi sabilit taghut itu. Yang dia kata jalan-jalan syaitan. Kalau kita ikut jalan dia, ialah dia akan mudah memperdayakan kita. Dia akan menipu kita. Jadi sebab itu kadang-kadang kita bila orang tu menjerit-jerit, meracau-racau, kita pun datang, kita tengok, kita bacakan ayat Quran, kemudian dia pergilah, kemudian dia datang balik. Sebab dia tidak ubah cara hidup dia. Cara hidup dia. Kalau kita, sebab tu kalau misal kata perawat-perawat ini ataupun orang yang nak ini, mesti kita tengok cara hidup orang tu. Kalau dia tak solat, suruh dia solat. Kalau dia tak tutup aurat, dia kena tutup aurat. Kalau dia ada amalkan riba, kena tinggalkan riba. Kalau dia ada peluang bebas, kena peluang bebas. Dalam rumah tu bagaimana kehidupan itu perlu orang kata ini yang kata pengubatan secara holistik. Bukan saja mengubat simptom yang berlaku yang menjerit-jerit tu, tetapi kita kena ubah cara hidupnya. Itu dua. Yang ketiga, kita tengok dalam di mana satu ayat manzil ini yang disusun oleh para ulama tentang ayat manzil ini, ayat-ayat tertentu di dalam Al-Quran yang kalau dibacakan insya-Allah akan menjadi pendinding. Sebab ini telah berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Yang Rasulullah, bila seorang itu berkata dia datang mengadu pada Rasulullah, ada saudaranya mengalami satu penyakit seolah-olah sejenis sawan atau gila. Rasulullah memberi ayat ini dan orang itu dapat kesembuhan. Jadi kadang-kadang kita tanya ya, kenapa orang ini dibaca Al-Quran dia sembuh, orang ni pula baca Al-Quran tak sembuh Jadi di sini ada perbezaan. Sebab itu asas kepada perubatan, asas saja kepada penentangan kita kepada syaitan ialah iman. Jadi orang yang beriman ya, sebab tu orang kata orang beriman hatinya akan tenang dengan mengingati Allah. Maksudnya dia beriman, kemudian bila diingatkan dengan ayat-ayat Allah, dia tenang. Tetapi sekiranya dia tidak beriman, ataupun imannya hanya orang kata setipis kulit bawang, tidak ada ilmu, tidak ada hujah, kita baca ayat Quran macam mana pun dia tidak akan dapat menenangkan hati dia. Jadi asasnya iman. Bila dah ada iman, kadang-kadang terlupa, bila ingat Allah jadi tenang balik. Tetapi sekiranya asas iman tak ada, diingatkan macam mana pun kita tak ingat lah. Jadi masyarakat ini saya rasa perlu kita kata soal saka dan sebagainya, kita bantu dia. Itu kita bantu diri dia itu sendiri, yang ada kekuatan dalam diri dia situ, yang dibangunkan untuk dia ingat Allah, dia kembali kepada Allah. Jadi kita yang luar ni macam mana? Kita yang di luar, satu, kita ubat penyakit tu, kita bantu dengan zikir,
zikrullah, kita boleh bantu dia dengan zikrullah, dengan bacaan-bacaan yang dia kata dengan melalui air ruqyah ke dan sebagainya. Tetapi kita juga cara kita mengatasi sihir dan sebagainya ini juga dengan kita berdakwah dan juga mendidik masyarakat. Berdakwah untuk memberi kesedaran supaya masyarakat ini kembali kepada Allah, tauhid, dan kembali kepada Al-Quran, kembali kepada sistem hidup Islam, kembali kepada akhlak Islamiah. Maka itu adalah peninding syaitan yang sebenar. Jadi saya rasa ini yang ini. Tetapi sekarang saya nampak pengubatan ini bersifat pinggiran dan picisan. Hanya kita melihat masalah tu tidak secara holistik. Misal kata dia menjerit-jerit, okey, saka dia daripada keturunan-keturunan dulu yang lain. Kalau kita ikut masyarakat Arab jahiliah, rawasib jahiliah itu, akar umbi jahiliah itu diwarisi bertahun-tahun, berkurun-kurun. Mereka sepatutnya ada lagi banyak saka daripada masyarakat Melayu kan. Tetapi bagaimana semua ini dicungkil oleh Rasulullah membongkar dengan tauhid. Tauhid, kemudian dengan Al-Quran, kemudian dengan syariat, kemudian dengan akhlak. InsyaAllah. Kemudian ada yang kata terlompang di sana, dia tu kita senang repair sebab benda tu dah ada bangunan, struktur bangunan. Ini bangunannya pun tak ada. Jadi macam mana kita nak ini? Sebab tu kadang-kadang syaitan ataupun jin ini dia dah buat kubu dalam diri seorang tu. Jadi kita nak masuk ini ambil masa lama.